Bismillahirrahmanirrahim. Jadi apakah peristiwa dengan Isra dan Mi'raj? Amal nyata sini sikit berapa? Dah, Isra ialah perjalanan Allah akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam. Pemula, Isra daripada lafaz Arab. Kita nak pergi pada lafaz Arab dulu. Asra, yusri, isra'an. Asra, yusri, isra'an. Maka kita nak upahkan lafaz Isra dulu. Nak faham? Nak ya kita faham kita nak kecek Isra, Isra ni gapo dia? Daripada kelima Arab yang dikupah daripada ma'ani Arab, dikupah daripada makna mana Arab. Isra daripada masdar daripada madi asra yusri isra'an. Isra apa makna Isra? Yakni Allah Subhanahu wa taala menjalankan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni pada waktu mana. Adapun kalau jalan sehari ya Arab tak kecek dengan Asra. Orang-orang Arab yang tak kecek dengan Asra, ia kecek dengan sara yasiru sairan, itu makna berjalan pada waktu siang hari. Ni nak kita faham dulu. Asra, asra yusri isra, yakni perjalanan Nabi Allah Taala menjalankan akan Nabi yakni pada waktu malam, bukan pada waktu siang hari. Kalau pada waktu siang hari, yakni Allah Subhanahu wa taala akan takbir dengan sara yasiru saira. Kemudian Isra ni sebelum bila berlaku peristiwaan ini, berlakukan kisahan ini, berlakukan ceritaan Isra dan Mi'raj ni bila? Yakni waqablal hijrah. Sebelum daripada Nabi hijrah daripada Mekah pergi kepada Madinah, pada tahun ni lah Allah Subhanahu wa taala menjalani akan Nabi pada waktu mana. Kenapa dua cerita eh? Kenapa Allah Subhanahu wa taala menjalankan Nabi akan Isra, yakni menjalankan Nabi pada waktu mana? Pada kitanya berpegang dengan satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Ini ayat yang sarah, ayat yang menyata, ayat yang jadi nas, yang jadi dalil. Kata Allah Subhanahu wa taala menjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah pergi kepada Sidratul Muntaha, pergi kepada Baitul Maqdis, Baitul Maqdis pergi kepada langit yang pertama, langit yang kedua. Mana ke ayat? Yani Allah Taala kata subhanallazi asra bi abdihi laila lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir. Ini ayat yang Allah Subhanahu wa taala menjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam, yakni sebelum daripada Nabi kita hijrah. Tahun hijrah Nabi kita belum pergi hijrah lagi. Karena tahun ni ibu bapa dan Nabi kita sangat-sangat duka cita. Nabi kita sangat-sangat selapuk. Nabi kita sangat-sangat usik. Nabi kita orang panggil sangat-sangat duka cita dua kali. Tahun ni juga dikata amal hazin, tahun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berduka cita, salah satunya daripada isterinya Siti Khadijah wafat pada tahun ini.
Tahun ni Siti Khadijah hak Nabi paling saya. Isteri Nabi orang panggil orang yang sehidup senyawa sehidup dengan Nabi. Senyawa sehidup dengan Nabi. Masa Nabi susah, Siti Khadijah bantu. Masa Nabi tak ada harta, maka Khadijah bagi harta. Nabi nak kerja agama, Khadijah bagi harta pada Nabi. Siapa Khadijah dekat-dekat nak mati, Khadijah tanya ke mana? Ha, kita akan jadi apa Khadijah? Orang tina semua ni. Mok-mok ibu-ibu ni. Orang yang kasih pak orang dalam syurga pot tina ni. Lepas tu kali kita nak jadi pot tina waktu yang saya. Amu nak kecek bahasa kapung, tak saya kecek bahasa sangat, kok tak faham. Kalau buat bahasa, kapur pula bahasa. Teh. Nahoyak kata perempuan hak yang Allah Ta'ala suka di dalam syurga. Dua, tiga, empat orang. Yang pertama, Siti Khadijah. Yang kedua, Siti Fatimah. Yang ketiga, Siti Maryam. Yang keempat, Hafsah anak bagi Umar ibn Khattab. Siapa-siapa dia nak wi Allah Ta'ala suka macam ni, macam orang tengok ataupun perempuan-perempuan yang jadi ketua-ketua di dalam syurga ialah daripada empat orang ini. Salah satunya daripada Siti Khadijah, ialah isteri yang pertama bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Khadijah yang kata, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, adakah aku ni gerbaikan untuk agama Allah? Daripada harta aku, daripada duit pitihku, daripada mahku, daripada perakku, adakah cukup, adakah tak cukup, ya Rasulullah?" Kemudian Rasulullah jawab dekat-dekat hampir Siti Khadijah nak wafat dan nak mati. Maka Nabi kata, "Pandai dah Khadijah, bikafi, pandai dah, mada dah, kifayah dah." Siti Khadijah katakan, "Ni Nabi saya ke Khadijah ni?" Khadijah kata, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, sekira-kira kalau harta aku dah gerbek untuk agama Allah, fi sabilillah tak cukup lagi, hey Muhammad, mengambillah tulang rusuk aku ni, giwak pedih berlawai dengan kufar dan berlawai dengan kafir." Ni tu ayat kata, para puan yang gerbek untuk agama Allah subhanahu wa ta'ala, sanggup pikul, walaupun tulang rusuk akan jadi pedih, berperang dengan kafir dan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat sayang, sangat-sangat berduka cita apabila tahun ni Siti Khadijah tu wafat. Dan satu lagi, sebab Nabi duka cita satu laginya Abu Talib mati tahun ni juga. Orang panggil amal hazin, di dalam bahasa Arab panggil amal hazin. Yang ni tahan, Nabi itu berduka cita. Bapak saudara pun mati tahun ni juga. Abu Talib ni, Nabi kita umur 2 bulan, duduk dalam perut dah kan? Ayah dia tu buat nega di Syam, Abdullah, dia nega di Syam. Maka lipat balik daripada nega, mati di tengah jalan. Jadi Nabi umur 2 bulan, ayah mati. Duk mari saat itu, apabila Nabi itu umur 4 tahun, mak dia pergi ambil pada Halimah Sa'diyah daripada kampung, mak dia nak pergi ziarah kubur ayah dia, maka mak bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam aminah pemati wadah. Dah. Nak ya kata Nabi kita ni duk dalam susah. Maka orang yang ambil pelera Nabi selepas daripada cer Nabi jadun Nabi Abdul Muttalib ialah kena kepada Abu Talib. Abu Talib pera Nabi dan bela Nabi, hadana Nabi, umur lebih kurang, Nabi itu umur lebih kurang 12 tahun, 10 tahun. Maka duduk di dalam cara Abu Talib. Maka pada tahun ni juga Abu Talib hak Nabi saya, bapak saudara yang tu saya Nabinya. Nabi kasihnya pada bapak saudara. Dia seru bapak saudara masuk Islam. "Ya ammi, hei bapak saudaraku. Ya ammi, hei bapak saudaraku. Qul la ilaha illallah." Mengatalah la ilaha illallah. Tapi bapak saudara tak apa, tak si. Angin tak mau masuk Islam. Kemudian apabila hari Abu Talib, bapak saudara bagi Nabi itu mati, Nabi berduka cita sangat. Sebab Abu Talib tak ada memeluk Islam,
tak ada terima Islam dan tak ada mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kerana bapa saudara ya saat itu tak ada nak mengucap, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat pusing, sangat-sangat berduka cita. Kama dia apabila Nabi berduka cita sangat-sangat tu dia. Kama dia Nabi ambil aliyu dia saat itu lomo di bapa saudara ya. Ambil aliyu dia lomo ambil di pala, suruh di kaki bagi Abu Talib. Ani ni. Noya tu Nabi saya. Nabi saat itu sangat berduka cita kerana ayah bapak dan bapak saudara ya ni tak ada nak mengucap lima la ilaha illallah. Maka Nabi ambilkan aliyu dia tu longo mik daripada nak kepala Abu Talib hingga su kepada kaki bagi Abu Talib. Maka nah kata setengah daripada ulama, azab yang paling ringan sekali ialah azab bagi Abu Talib. Kenapa? Di tubuh badan bagi Abu Talib ada juzuk-juzuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah juzuk Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yakni daripada aliyu aliyu Nabi. Api dengan kau tak makan. Cumanya Abu Talib apabila ia duduk dalam dengan kau, malaikat saat itu tak kau, tak bau api di tapak kaki Abu Talib. Maka gelegok gelug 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 naik kepada kepala. Inilah ulama kata azab yang paling ringan sekali bagi hamba-hamba Allah Ta'ala di alam api dengan kau. Kemudian pada tahun ni apabila Abu Talib tak masuk Islam, maka ayat terumai kata ba'da'uzubillahi minasyaitanirrajim la innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Allah Taala kata innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Innaka sesungguhnya engkau ya Muhammad la tahdi, engkau tidak boleh wi hidayah, engkau tidak boleh wi pertunjukkan man ahbabta mereka yang engkau kasih. Walakinallaha yahdi man yasha, dan tetapi Allah Subhanahu wa taala menghidayah mereka yang Allah Taala kata. Jadi 10 kali beratus kali ya Muhammad engkau nak hidayah kepada bapa saudara engkau Abu Talib, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak kena nak menghidayah, maka engkau tak nak boleh hidayah. Kemudian punca manginya salah satu daripada Allah Subhanahu wa taala nak menjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam naik kepada langit sana, salah satu hujah dan sebabnya pada tahun ini matinya Abu Talib dan matinya Siti Khadijah radhiyallahu anha. Nabi kita sangat-sangat berduka cita, sangat-sangat pusing, sebab inilah Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam naik kepada langit. Dan jadi makna kata Nabi sallallahu Allah taala akan naik kepada langit yakni sebelum daripada Nabi hijrah pergi kepada Al-Madinatul Munawwarah. Ini berlaku Isra Mikraj ni belum daripada Nabi sallallahu itu nak pergi kepada mana? Yakni nak hijrah pergi kepada Al-Madinatul Munawwarah. Jadi apabila berlakukan Isra dan Mikraj kerana tahun ni tahun hazin, Nabi sangat berduka cita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala nak buat meliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan apa? Akramahullahu taala bil Isra wal Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala nak memeliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memperjalani Nabi pada waktu malam, dan Allah taala nak Mi'raj, nak ni nak akak Nabi, naikkan Nabi sanding daripada bombing daripada gana Baitul Maqdis naik pada langit yang pertama. Kemudian apabila Allah Subhanahu wa taala naikkan Nabi pergi kepada langit, belum di celah-celah tu orang panggil berlakunya salah satu puja, yakni Allah Subhanahu wa taala nak mentenangkan hati Nabi. Ani kita tengok dalil sini ni, apabila kita susah sangat, apabila kita serapuk sangat, ya orang panggil kita kena cari tempat tenang. Tempat tenang buat apa?
Kadang-kadang kita ni apabila serabut sangat, kita tak ada cari pattern ni, cari tak ada cari dekat serabut. Orang panggil kita tak ada pelayuan, tak ada pelayuan lah sebidup serabut, kau serabut, kau serabut. Siapa kita saat itu nak cari jalan tak boleh. Nah, sebab tu mau nak koyak sikit telah-telah ni. Nah, orang dia apabila serabut dah, lepas tu dia kacau dengan serabut dia, dia tak ada pelayuan, dia tak ada kuih peluang untuk dilasung, untuk berteni, untuk jadi seni. Makna kata orang ni akan menipu oleh segala penyakit-penyakit ke dalam jiwa, penyakit-penyakit ke dalam hati. Dah ramah ni kok penyakit jiwa ni ramah ni. Ramah ni orang kok ni ni duk pergi kumah apa-apa ramah ni. Kok menecung ni pun ada, kok nak komik ni pun ada, kok baku pun ada. Dah nak minggu necung ni buat senak silat ingat 2-3 kali dah. Orang penecung ni pergi, dia pergi pukul 3 malam lagi. Amo tanya dia kata kan, nak mok mari awal tu lah tu. Ya tak mari awal tak leh queue apa. Ya tak mari awal tak leh queue, ya tak. Queue mah buka biar subuh. Subuh tu buka kita mau ambo pun tengok nyanyo ke. Ani nak masuk ko senang start. Bengo ngatok ya duk bucu-bucu tu. Nah, nampak duk zikir dah bucu tu. Zikir ko mana tak tahu. Deh. Zikir jenera ke tu ano. Deh. Ni, hodok gi tu kadang-kadang pukul 2, kadang-kadang pukul 3. Patut mau turun semaya subuh pagi tu, kadang-kadang nampak duk gantung di pintu pagar apa pondok. Bahasa siye kadang-kadang. Siye we tengok ke ibu bapa kita wa sebelah ke. Pukul 3 malam yo mari dah, pukul 2 yo mari dah, patut subuh tu duk gantung di pintu pagar masuk le pondok pagi kunci. Kerana nak pada queue. Kerana apa ni? Kerana penyakit-penyakit yang bermacam-macam, berbagai-bagai. Dan ni penyakit tali tidur malam. Ini ni puja ni. Ni Allah Ta'ala menjalankan Nabi ni. Kerana Allah Ta'ala nak menghilangkan penyakit uzik. Nabi serabut oleh hati. Nabi berasa susah hati. Nabi berasa pusing hati dengan salah satu daripada isteri yang disayangi Siti Khadijah, dan pula bapa saudara yang disayangi Abu Talib. Dan lepas tu bapa kita duk gila ni pun pukul serabut. Kau bengul pah di warung ni. Masya Allah, kita nak bayar. Nak bayar kita cerita sikit lah. Nak masuk ni, nak masuk dah. Nak widah pun dengar-dengar nanti. Hal penajung ni ada kok dia tak boleh tidur. Dia jadi panah pedih, nyocok kaki, duk erek, duk setok. Lepas tu hak benda dalek, lepas tu hak paku, lepas tu hak gimah moro ni. Kau kawasan, kau kota terah tu ya. Duk lepah lah, kata malah kata. Kau masuk lah bilik mua tu, lepah. Tu, lepah tah, titah, tak tahu sakit, menerah, bangun, menyatok. Tahu lah jadi. Kadang-kadang kat ada lah kan? Tak tahu sakit weh. Lepas tu lama-lama you royak kan lah. Ada aku bercinta dia. Kau bercinta pun dia. Dia temik ku, dia bercinta dia. Meku kliak men. Kan nak kliak pun dia. Dia jual roti laku. Jual roti laku weh. Jual roti boleh 9 kilo sehari tu. Mik ku bercinta dia. Pahal nak mik ku bercinta apa dia. Mek ku dah jual juga, tapi ku jual lama dulu pada dia, tapi ku jual tak laku sekat yang main jual. Buku tu ye, kenak ke demon ni, wak sihir ke demon ni, buku demon ni jual roti laku 9 kilo, kita jual tak laku wak sihir ke demon. Wal iya subillah. Ni nuwayak kata masyarakat kita di hari ni ibu bapa, sangat-sangat teruk weh. Sangat-sangat orang panggil dahsyat. Sangat-sangat orang panggil hati cemar. Hati tak molek, hati busuk. Banyak sangat-sangat jika mampu. Tengah nak makan nasi tak boleh 84 hari. Budak sana ya 84 hari nak makan nasi tak boleh. Bah kenapa nak makan nasi tak boleh duduk pergi hospital. Hospital tak ada nyakit. Gi pesat tak ada nyakit, tak ada apa. Lepas tu pelapai puluh hari dia titik air dengan kapah ya. Buku dia membuat sihir. Buatkan benda-benda tak gari dengan mata. Nah,
tak leh nak makan 84 hari. Mari mohon-mohon ambil air ke apa itu kelih gitu. Dok 3 hari ya tu mari atau apa? Alhamdulillah anu ambo boleh makan dah ya kata. Ha ni kita nak royak katanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Allah Subhanahu wa taala akak naik ke langit? Allah Subhanahu wa taala menjalankan Nabi pada waktu malam. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kenapa ibu bapa? Puja ke mana? Sebab ke mana? Kih ke mana? Senih ke mana boleh Allah Subhanahu wa taala menjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam naik kepada langit dan pula berjalan daripada kota Mekah pergi kepada kota Madinah mari kepada Baitul Maqdis. Ini salah satu daripada penyakit-penyakit yang Allah Subhanahu wa taala sudikan Nabi, yakni diwafatkan Siti Khadijah dan pula diwafatkan Abu Talib. Allah.